Drama Wak. Drama Unifi TV Originals berjudul Wak diinspirasikan dari kisah benar bakal menemui penonton bermula 7 April 2025, setiap Isnin dan Selasa pukul 9 malam di Unifi TV saluran Sensasi 116 atau strim melalui aplikasi Unifi TV. Watak pelakon: Sharifah Sakinah sebagai Wak, Azhan Rani sebagai Deris, Lisdawati sebagai Surya, Aida Aris sebagai Maimun.